kawan-kawan dekat TF. Hari ni kita nak beli barang dapur. Esok dah puasa. Sekarang kita nak beli barang dapur. Wah, ya tu. Topoki. Kambing tu. Bulgogi, jajangmyeon. Tak pernah makan. Ati pernah makan. Ya, dia nak makan apa? Panas. Ni ya. Apa tu? Beli monkey. Ajinya. Tengok dia nak cakap sofa ibu. Puan ni kan? Ni ambil. Lupa nak ambil cucai. Nak buat butter chicken tak boleh nak buat. Buat cucai. Oh my god. Lah ambil juga ni. Dia yang ambil. Ayah lah. Abang tunjuk. Ibu tanya. Nak tak? Dia letak dalam satu beli. Abang tunjuk je. Apa tu? Lagi tu nak kena. Sardin. Kat mana
Sahur makan ni. Sahur makan Maggi je sebab banyak sangat Maggi ni. Nampak ni? Ni Maggi cup lagi, Maggi ni lagi. Astagfirullah. Ya, jadi beli. Banyak tu bola RM7.5. Dia beli biskut raya. Temperi. Tahulah sedap lagi tak ni. Ni home style sinar. Tak rasa tu. Hari ni tak puasa lagi. Esok baru puasa. Ayah, buka ni. Bukan ikan. Dah boleh. Oh, ayah. Raya. Boleh lah, sebab harga dia murah kan. Bobel ke? Tunjuk orang siang ikan pula. Ikan apa tu? Nak mau jajan? Amat lah. Oh, jadi. Awal lagi lah. Carrot. Beli lagi daun cili kering kau banyak gitu. Ini apa-apa. Dan chai. Masak ni siapa? Satu je. Kali. Ini kita masak. Duit. Ubat. Eat chocolate more. Eat lagi coklat banyak.
buang. Tak. Ke sini. Okay korang, setakat ni je video Cik T untuk shopping groceries bulan 4 ni. So harap korang suka, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe. Jumpa saya ada KC guys next time. My next video, bye bye. Assalamualaikum.